Okay, so sekarang dekat sini saya tandakan kedudukan untuk permulaan dia punya zip. Okay, permulaan zip dia saya naik daripada puncak bahu lah. Puncak bahu saya turunkan dalam 9 inci. Tengok okay. Kesesuaian anda nak turun 9 inci ke, nak turun 8.5 ke, 10 ke. Tengok kesesuaian. Jangan terlampau labuh dan jangan terlampau atas. Okay. So, untuk jarak dia ni anda boleh ambil daripada 14 ke 15. Ataupun 15.5. Kalau dekat sini saya ambil, saya ambil 15. Saya ambil 15. So, okay, lepas tu? Lepas tu dekat tanda bahagian bawah ni, okay, kita akan penitikan dia. Penitikan adalah ikut labuh zip yang kita turun 15 inci tadi tu. Okay. So, jarak kan dalam 1 inci ataupun 1 inci setengah. Biasanya saya ambil 1 inci setengah ataupun 2 inci. Untuk kita jahit jahit biasa, so kita akan jahit. Jom. Okay, jom. Okay. So, dekat sini. Lepas kita jahit kat bawah ni, so dia akan terletaklah, dia tertutup kat sini. Okay, ni bahagian bawah baju depan. Bahagian bawah baju depan. Okay. Lepas tu barulah kita tukar tapak zip untuk kita jahit zip. Tukar tapak zip. Zip, anda letak dulu macam ni. Okey, lepas tu okey, jadi kepala plastik tu anda kena samakan dengan kedudukan yang kita tanda dekat sini. So samakan, penitikan dulu. Kalau tak nak peniti boleh, just pegang je, lepas tu kita jahit. Macam tu eh? Okey. Okey, so ni kita nak jahit untuk zip lagi sebelah ni. Kita turunkan kepala zip ni, bawa dia ke belakang. Kita tolak kepala zip ni ke belakang dulu. Kita tarik melepasi dia. Melepasi dia. Okey. Dah lepas tu, lepas tu barulah kita akan jahit daripada atas. Dekat sini, kan ada lebihan zip ni kan? Okey. Kita lepaskan kita. Ni, tolak ke atas. Sampai kita tak boleh nak tolak ke atas kan? Ini ada lubang ni, turunkan dia ke bawah. Bawa turun kepada zip ni. Masukkan tangan dekat sini. Dan tarik. Okey. Macam tu eh. So dia akan mati dekat sini. Okay, kejap. Mati kat mana? Mati dekat sini. So yang lebih ni barulah kita akan potong dia punya zip. Zip tu untuk mati kan dia. So ni kita boleh iron kejap lagi. Jadi sekarang kita nak finishkan dia punya yang terjui-jui ni, betul tak? Tak. Pergi kat sebelah belakang baju ni. Okey. Kan ni bagi kelipit dia ni kan? Lipat dia macam ni. Ke dalam. Okay. So dia akan nampak habis finish tu masa kat situ. Dia tak nampak apa-apa di situ.